Okey, baiklah. Maka kita diberikan persamaan ini yang mana 5 darab. Okey, 5 darab dengan nilai mutlak x tambah 3 tolak 3 ialah bersamaan dengan 7. Okey, ianya sedikit mengujakan untuk melihat persamaan dengan simbol nilai mutlak. Dan apabila anda ada salah satu daripadanya seperti ini, apa yang anda lakukan ialah asingkan ia dan fikirkan ianya dari titik itu. Maka mari kita cuba asingkan nilai mutlak x tambah 3 di sini. Mari kita cuba asingkan bahagian itu daripada persamaan kita. Maka perkara pertama yang kita mungkin mahu lakukan ialah menambahkan 3 kepada kedua-dua bahagian persamaan. Ia akan buangkan ini tolak 3 atau negatif 3 ini pada bahagian tangan sebelah kiri. Maka mari tambahkan 3 kepada kedua-dua bahagian persamaan. Okey, kita dah tambahkan dan ia akan menukarkan persamaan kepada, okey, kita lakukan kepada dalam warna merah jambu. Bahagian tangan kiri akan menjadi 5 darab nilai mutlak x tambah 3. Tolakkan 3 atau negatif 3 tambah 3. Ianya akan dibatalkan. Ia akan menjadi 0. Dan kemudian itu akan menjadi bersamaan dengan 7 tambah 3 iaitu 10. Kita tuliskan 10 di sini. Sekarang kita ada 5 darab dengan nilai yang kita mahu asingkan. Cara yang terbaik untuk betul-betul mengasingkannya ialah bagikan kedua-dua bahagian persamaan dengan 5. Maka kita bahagikan bahagian itu dengan 5 dan kemudian bahagian tangan kanan dengan 5. Kita bahagikan ia dengan 5 supaya nilai ini dapat dibatalkan. 5 darab sesuatu bahagian 5 ialah sesuatu itu. Okey. Maka kita batalkan yang ini. Itu ialah 2. Kita ditinggalkan dengan nilai mutlak x tambah 3 ialah. Okey. Bersamaan dengan 10 bahagi 5 iaitu 2. Kita tuliskan di sini. Mari kita pemudahkan persamaan sekarang. Kita hanya perlu aktifkan minda kita sedikit. Okey, jika nilai mutlak sesuatu ialah 2, apakah maksud sesuatu itu? Apa dua nombor yang saya mahu ambil nilai mutlaknya? Saya boleh dapat 2. Saya akan lakukan sedikit kiraan di bahagian sini. Kita tahu bahawa nilai mutlak 2 ialah bersamaan dengan 2. Maka mungkin ini ialah bersamaan dengan 2 juga. Jadi mungkin x tambah 3 ialah bersamaan dengan 2. Jika x tambah 3 ialah bersamaan dengan 2 dan anda ambil nilai mutlaknya, anda akan mendapat 2 semula. Tetapi kita juga tahu yang nilai mutlak negatif 2. Okey, nilai mutlak negatif 2 ialah bersamaan dengan 2. Mana mungkin x tambah 3 ialah bersamaan dengan negatif 2. Kerana jika x tambah 3 ialah bersamaan dengan negatif 2 dan kita ambil nilai mutlaknya, kemudian kita akan mendapat 2 semula. Oleh itu, kita juga tulis atau kita tuliskan x tambah 3 boleh menjadi bersamaan dengan negatif 2. Apa yang saya maksudkan tentang memikirkan tentangnya sedikit, cara yang lain untuk memikirkannya dan saya telah katakan ini dalam video yang lain. Nilai mutlak bermaksud jarak dari kosong. Maka kita mahu lukiskan garis nombor di sini. Itu ialah kosong. Okey. Itu ialah kosong. Ini mengatakan bahawa apa-apa kuantiti dalam simbol nilai mutlak jaraknya dari kosong ialah 2. Maka nombor apa ialah 2 jauh dari kosong? Baiklah, anda ada positif 2. Kita tuliskan, saya akan tuliskan satu positif di sini dengan jelas. Dan anda juga ada negatif 2. Maka di sini boleh jadi positif 2 atau ia boleh jadi negatif 2. Sama ada anda ambil nilai mutlak positif 2 atau negatif 2, anda akan mendapat 2. Maka mari selesaikan ini. Oleh itu, di sini kita boleh tolak 3 dari kedua-dua bahagian persamaan ini. Maka anda tolakkan 3 daripada kedua-dua bahagian, anda dapat bahagian tangan kiri. Anda ditinggalkan dengan x. 3 ini akan dibatalkan.
Ini ialah sebab untuk menolak 3. X akan menjadi bersamaan dengan 2 tolak 3 ialah negatif 1. Kita tuliskan negatif 1. Jadi itu ialah satu penyelesaian kepada persamaan nilai mutlak kita. Okey, dan apa penyelesaian kita yang lain? Baiklah, di sini sekali lagi mari tolakkan 3 dari kedua-dua bahagian. Maka anda tolak 3 dari kedua-dua bahagian. Bahagian tangan kiri akan menjadi X. Bahagian tangan kanan negatif 2 tolak 3 ialah negatif 5. Okey, maka itu ialah penyelesaian kita yang lain. Dan mari kita nilaikan bahawa kedua-dua berfungsi. Maka jika X ialah bersamaan dengan negatif 2, apa akan jadi pada persamaan ini? Kita ada 5 darab nilai mutlak negatif 1 tambah 3 tolak 3. Okey, dan jika ini ialah betul-betul jawapan, maka ia patut menjadi bersamaan dengan positif 7. Ini ialah 5 darab negatif 1 tambah 3 ialah 2. Jadi 5 darab nilai mutlak 2 tolak 3. Okey, nilai mutlak 2 ialah 2. Maka ini ialah 5 darab 2 tolak 3. 5 darab 2 ialah 10 tolak 3 yang mana bersamaan dengan 7. Okey, bersamaan dengan 7. Jadi ini ialah penyelesaiannya. Mari kita cuba cara yang lagi satu. X ialah bersamaan dengan negatif 5. Kehilangan beberapa kawasan sebenar tetapi saya boleh padamkan beberapa di atas ini. Jika X ialah bersamaan dengan negatif 5, latihan yang sama, 5 darab nilai mutlak negatif 5 tambah 3 tolak 3. 5 darab negatif nilai mutlak negatif 5 tambah 3 tolak 3. Ini sekali lagi patut menjadi bersamaan dengan 7. Negatif 5 tambah 3 ialah negatif 2. Sejak ianya 5 darab nilai mutlak negatif 2 tolak 2, nilai mutlak negatif 2 ialah positif 2. Maka ini ialah 5 darab 2 tolak 3 iaitu 10 tolak 3. Okey. Kita tuliskan di sini. Iaitu sekali lagi bersamaan dengan 7. Dalam kenyataannya, dalam situasi ini, perkara dalam simbol nilai mutlak menjadi negatif 2 kerana kita katakan, oh, X tambah 3 boleh menjadi bersamaan dengan negatif. Dalam situasi magenta, perkara dalam simbol nilai mutlak ialah positif 2 kerana ini ialah situasi di mana kita andaikan bahawa perkara dalam simbol nilai mutlak ialah positif 2. Sekarang kita mahu grafkan jawapan dalam garis nombor. Okey, jika kita mahu grafkan dua jawapan dalam satu garis nombor, saya akan lukiskan satu garis nombor baru di sini. Okey, mari saya lukiskan satu garis nombor yang baru seperti ini. Kedua-duanya ialah kurang dari kosong, maka saya akan letakkan kosong. Sepanjang jalan ini mungkin 0, 1, 2. Mari kita pergi kepada negatif. Negatif 1, negatif 2, negatif 3, negatif 4, negatif 5 dan negatif 6. Okey. Penyelesaian di sini X ialah bersamaan dengan negatif 1. Kita boleh plotkan nombor garis di sini. Dan kemudian penyelesaian yang lain X ialah bersamaan dengan negatif 5. Kita boleh plotkan di sini. Semoga anda dapati ini menarik. Terima kasih.